Assalamualaikum dan salam sejahtera anda bersama saya Hafiz Dolsend dan ini pastikan sahih edisi Rabu 11 Mac 2020. Kita mulakan dengan laporan ini. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC telah dimaklumkan oleh pihak kesihatan kerajaan pada 10 Mac 2020 bahawa seorang kaki tangannya telah didapati positif COVID-19. Kaki tangan tersebut sedang menerima rawatan di Hospital Sungai Buloh dan dilaporkan dalam keadaan stabil dan diarahkan dikuarantinkan selama 14 hari. Masyarakat disarankan mengamalkan penjarakan sosial yang sesuai apabila berhadapan dengan orang ramai terutamanya di kawasan tumpuan dan yang berisiko. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba menjelaskan inisiatif penjarakan sekurang-kurangnya satu meter antara satu individu dengan individu lain bertujuan mengelak terdedah dengan jangkitan wabak berkenaan. Beliau berkata demikian ketika mengadakan lawatan pertamanya ke lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur selepas mengangkat sumpah sebagai Menteri Kesihatan anjungan bagi meninjau keadaan semasa di pintu masuk utama negara. Uh, kita pertama sekali kita lihat di kawasan-kawasan yang seperti kes 33 tadi ya. Yeah? Kes 33 tadi berlaku di Lembah Kelang contoh eh. Ya. Jadi kita mencadangkan eh kita menasihatilah supaya uh, mereka yang boleh melaksanakan tanggungjawab sendirilah. lah. Ini semua social social obligation untuk diri sendirilah. lah. Penularan wabak COVID-19 di Malaysia mencatatkan 12 kes baru pada selasa. Pertambahan ini menjadikan jumlah keseluruhan kes COVID-19 ramai 129 orang setakat hari ini. Perkara itu disahkan oleh Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba menerusi sidang media di Terminal Lapangan Terbang Antarabangsa Kuala Lumpur KLIA pada selasa malam. Selain Dr. Adham, sidang media itu turut disertai Timbalan Menteri Kesihatan 1, Datuk Dr. Nor Azmi Ghazali dan Timbalan Menteri Kesihatan 2, Datuk Aaron Ago Dagang. Mereka melakukan lawatan kerja ke KLIA untuk melihat terma skanel iaitu alat pengesan suhu badan manusia sebagai saringan pertama bagi pelawat yang masuk menerusi pintu masuk antarabangsa. Baik, seterusnya. Jabatan Pengangkutan Jalan Malaysia JPJ mengambil berat isu tular yang disebarkan melalui media sosial sejak beberapa hari ini berkaitan kelulusan cermin gelap di beberapa page Facebook. Seperti yang dimaklumkan bahawa cermin gelap yang mengikut spesifikasi mengikut kaedah 5 kurungan 1 dan kaedah 5 kurungan 3, kaedah-kaedah kenderaan motor larangan mengenai jenis-jenis kaca tertentu pindaan 2016 menetapkan cermin depan hendaklah telus cahaya tidak kurang 70%. Manakala cermin sisi pemandu kiri dan kanan hendaklah telus cahaya tidak kurang dari 50% dan cermin belakang telus cahaya tidak kurang dari 30%. Pihak JPJ juga telah membuat laporan polis terhadap akaun Facebook iaitu Kuang Sungai Scrap bagi membantras kegiatan yang tidak bermoral ini. Dalam hal ini, orang ramai dinasihatkan agar tidak mudah percaya dan minta menghubungi GPJ berdekatan untuk maklumat yang lebih tepat. Lagi perkembangan tentang COVID-19, Jabatan Kesihatan Perak melakukan dekontaminasi terhadap klinik kesihatan Manjoy selepas seorang individu yang mendapatkan rawatan di klinik berkenaan mendakwa mempunyai simptom jangkitan wabak berkenaan. Pengarah Kesihatan Perak Dr. Ding Le Ming berkata, berikutan itu klinik kesihatan berkenaan ditutup pada 11 pagi dan dibuka semula pada 3.35 minit petang semalam dan telah beroperasi seperti biasa. Beliau menjelaskan individu itu yang mempunyai sejarah perjalanan ke Jepun pada 27 Februari hingga 8 Mac itu telah berjumpa dengan seorang pegawai perubatan di klinik pemeriksaan di klinik itu. Dr. Ding berkata individu itu kemudian dirujuk kepada pakar perubatan infeksi Hospital Raja Pemaisuri Bainun sebelum diklasifikasi sebagai pesakit bawah pemantauan ataupun PUI seterusnya diletakkan di bawah pemantauan di rumah. Beliau berkata pegawai perubatan dan seorang lagi anggota yang memeriksa individu terbabit telah melakukan langkah pencegahan proaktif melalui pengasingan diri sehingga keputusan ujian pesakit diketahui. Tapisan kesihatan kedua terhadap lebih 150 pegawai dan anggota kapal diraja KD Lekiu yang tiba di pengkalan tentera laut diraja Malaysia TLDM Lumut dari pengkalan kota Kinabalu semalam mendapati kesemua mereka negatif COVID-19. Menurut Markas Pemerintahan Armada Barat Pengkalan TLDM Lumut, Tapisan kesihatan kedua semalam dijalankan oleh bahagian perkhidmatan kesihatan Angkatan Tentera Malaysia bersama dengan Kementerian Kesihatan. Kenyataan itu turut memetik Panglima Barat Laksamana Madya Dato' Aris Adi Tan Abdullah. Sebagai berkata, TLDM amat prihatin terhadap kesihatan warga kapal, terutama ketika menjalankan sesuatu misi dan menyifatkan isu COVID-19 ditangani secara profesional. KD Lekiu berlepas dari Pangkalan Kota Kinabalu pada 5 Februari lalu untuk mengiringi kapal tangki Petronas Floating Liquefied Natural Gas II, PFLNG 2 PFLNG2 ke JT Samsung Heavy Industry SHI di Busan, Korea Selatan pada 12 Februari sebelum berlayar kembali ke tanah air pada 18 Februari. Tapisan saringan pertama COVID-19 ke atas semua pegawai dan anggota KDLQ telah dijalankan sebaik kapal itu tiba di pangkalan Kota Kinabalu pada 5 Mac lalu. Baik, dalam mengurangkan keresahan rakyat Malaysia tentang wabak COVID-19, Kementerian Kesihatan Malaysia (KKM) telah menyediakan satu laman web khas untuk rakyat Malaysia memeriksa tahap risiko untuk terkena jangkitan. Untuk maklumat lanjut, anda boleh ke laman rasmi Facebook Jabatan Penerangan Malaysia. Baik seterusnya, 12 pegawai dan anggota polis di Pulau Pinang ditahan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM hari ini. Ketua Pesuruhanjaya SPRM Datuk Seri Azam Baki ketika dihubungi bernama mengesahkan perkara itu. Beliau berkata mereka ditahan kerana dipercayai menerima rasuah dan terlibat dalam kes salah guna kuasa. Beliau yang mengesahkan ada antara mereka yang ditahan Terdiri daripada pegawai dan anggota polis dan kes ini masih berlangsung. Baik, banyak lagi laporan akan menyusul dalam segmen berikutnya. Kita berehat seketika kembali selepas ini. Baik, bertemu kembali. Laporan berikutnya. Selepas dua hari pembentukan Kabinet Baharu di bawah kepimpinan Perdana Menteri ke-8, Tuan Sri Muhyiddin Yassin, kita ikuti apa kata rakyat Malaysia dengan pembentukan Kabinet Baharu ini. Saya begitu bangga, Tuan Sri Adam Baba menjadi Menteri Kesihatan. Memang dia seorang yang begitu tolong banyak kepada kaum India dan selama ini Datuk Seri memang telah tolong banyak. Kita berharap ekonomi kita dapat dimajukan selepas ini kita punya politik, keadaan politik kita jadi stabil. Ha ini yang kita sangat berharaplah semua rakyat kepimpinan di peringkat kampung-kampung yang menerima baik pelajaran Yang Berhormat Dato' Alimah Ahli Parlimen Kota Tinggi yang diangkat sebagai Menteri Perpaduan Baik, saya harapkan beliau bekerja untuk baik. Bukan hanya di Kota Tinggi tapi ialah iyanya seruan yang uh, rakyat dapat uh, memiliki menteri yang boleh diharapkan. Duduk dengan ratu-ratu riti, orang yang kapun kecil, kalau latih hmm. pelatihkan Datuk uh, Zulkifli Muhammad ni hmm. memang hebat, hmm. bersesuaian. Hmm. Ha, apabila di tahap ini, maknanya kena guna lah dengan kehebatan itu, maknanya hmm. penegasan itu yang paling penting. Nah, ha. Penegasan di sudut agama? Di sudut agama. Hmm. Kalau benda kata boleh, hmm. boleh. Kalau benda kata tak boleh, tak boleh. Mana tak boleh, main, maknanya, maknanya hmm. pakai cuk lok, gitu, orang kata, kata pakai lok biar, tak boleh. Hmm. Ha. Kena kerapah, ha. boleh, boleh, tak boleh, tak boleh. Hmm. Ha. Baru selari dengan? Baru selari, selari dengan Tansri ha. Mujidiyah. Hmm. Ha itulah mana harapan-harapan orang kapunya. Hmm. Dia harapkan pembangunan dan projek-projek mega seperti highway, KR, KB ke KL, uh, airport, pembesaran airport, hmm. kereta, api kereta api laju, IACL, eh jabatan pelat dan jalan-jalan raya dan pembangunan di utama ke Ah uh, bahawa pelantikan uh, menteri dan timbalan menteri kepada ahli-ahli orang uh, ahli-ahli pahlawan Kelantan ni akan membawa pembaharuan untuk rakyat Kelantan dari segi pembangunan ekonomi, peluang pekerjaan, kualiti hidup dan semua lah. Okay, saya harap semua mereka dapat menjalankan amanah dan tanggungjawab yang betul lah yang bermanfaat untuk rakyat. InsyaAllah. Actually kalau tak kira sesiapa yang jadi menteri saya pun setuju juga yang penting dapat handle dengan sektor negara dengan baik lah ha, tak kira sesiapa pun. Kita pun kena bagi peluang pembangkang yang before ataupun yang sekarang kerajaan at least kita nak tahu siapa yang handle dengan baik. Itu je. Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah mengadakan lawatan pertama ke RTM selepas mengangkat sumpah di hadapan Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong di Istana Melawati Putrajaya pada petang selasa. Beliau kemudian ditemubual buat pertama kalinya sebagai Menteri KKM dalam bicara naratif. Tidak timbul soal ketidakseimbangan kaum dalam barisan kabinet baharu yang didakwa didominasi pemimpin Melayu. Sebaliknya menurut Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Saifuddin Abdullah, senarai ini dilihat bersifat inklusif meliputi pelbagai golongan juga komposisi kaum dan gender. Komunikasi menteri lama yang berpengalaman bergandingan tokoh baharu pelbagai latar belakang menjadikan jemaah menteri kali ini mantap untuk terus berkhidmat demi rakyat. yakinan mm -hmm. dan saya pasti sebagaimana yang disebut oleh Tan Sri Muhyiddin juga mm -hmm. bahawa kerajaan ini kabinet ini tetap kerajaan dan kabinet yang mm -hmm. inklusif mm -hmm. yang meraihkan Uh, kedudukan Malaysia Yang pelbagai kaum so. Dan kita sebenarnya harus Bukan sekadar menghormati mm -hmm. uh, Kaum yang lain Bukan sekadar tolerant Dengan kaum yang lain mm -hmm. Tetapi merayakannya mm -hmm. Kita harus menyukainya uh, Kita ada suatu istilah Dalam bahasa Inggeris yang dikatakan Peaceful coexistence mm -hmm. Ya, Dalam bahasa Arab Disebut sebagai Ata'ayush fisilmi Ia ini kemampuan kita untuk hidup damai dalam kepelbagaian. Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang berkata, ketiadaannya dalam barisan kabinet yang diumumkan oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin pada Isnin membolehkannya memantau kerajaan baharu dengan lebih berkesan. Ahli Parlimen Marang itu berkata, selain itu ia juga bagi memantau setiap anggota PAS yang dilantik sebagai menteri dan timbalan menteri agar mereka dapat melaksanakan tugas yang dipertanggungjawabkan. Pada masa yang sama, beliau turut menegaskan perpecahan yang berlaku dalam PH bukan disebabkan pihak lain namun berpunca daripada pergolakan dalaman parti itu sendiri sehingga terdapat usaha untuk menggulingkan bekas Perdana Menteri ketika itu. Tun Dr. Mahathir Mohamad. Sehubungan itu katanya PAS peraksa mengambil langkah untuk mengambil alih kerajaan untuk menyelamatkan negara dan kerajaan melalui proses demokrasi dengan berpandukan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, perkembangan berikutnya. Persatuan Ejen-Ejen Pelancongan dan Pengembaraan Malaysia, MATA, mensasarkan kehadiran lebih 40,000 pengunjung dengan nilai transaksi sebanyak 40 juta sepanjang penganjuran acara cuti-cuti Malaysia by MATA Fair. Menurut pengurusi pengelola Rocky Kaur, acara itu bertujuan Merancakkan lagi aktiviti pelancongan dalam negara yang terkesan berikutan wabak COVID-19. Acara tersebut bakal berlangsung pada 4 dan 5 April di pusat konvensyen Kuala Lumpur melibatkan lebih 230 pemain industri. Mata sebelum ini melaporkan ejen pelancongan mengalami kerugian berjumlah RM500 juta ringgit disebabkan tindakan pelanggan membatal atau menunda percutian akibat wabak COVID-19. Kebakaran hutan simpan Kuala Langat Selatan yang berlaku hampir dua minggu lepas berjaya dipadamkan sepenuhnya pada selasa. Penolong pengarah operasi Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JBPM Selangor, Hafizah Muhammad Nur berkata, tiada kejadian kebakaran berulang dilihat berlaku di kawasan hutan simpan gambut yang berkeluasan 52 hektar itu. Beliau berkata seramai 78 anggota dan pegawai JPBM Selangor terlibat dalam operasi pemadaman dengan dibantu 52 pegawai agensi lain antaranya Angkatan Pertahanan Awam, Unit Pengurusan Bencana Negeri Selangor, Jabatan Perhutanan Negeri Selangor dan Sekuat Pantas Majlis Perbandaran Kuala Langat. Baik, hebahan akan menyusul dalam segmen berikutnya. Kita berehat sekali lagi kembali selepas ini. Baik, bertemu kembali dalam Pastikan Sahih. Kita teruskan dengan hebahan pelbagai program dan perancangan sepanjang minggu ini. Kita mulakan dengan bicara naratif akan bersiaran pada malam ini akan membincangkan berkenaan dengan Kabinet Malaysia 2020 bersama dengan Profesor Dr. Zaid Ahmad yang merupakan jabatan daripada Jabatan Pengajian Kenegaraan dan Ketemadunan dan Fakulti Ekologi Manusia UPM pada malam ini di semua platform berita RTM. Dan seterusnya pencarian bakat Bintang RTM bagi zon Selatan Johor bermula di Johor Baru bertempat di Maiden Mutiara Rini pada 14 dan 15 Mac 2020. Antara artis yang akan menghiburkan anda adalah Aman Aziz, Ifan Haris, Indah Ruhaila dan juga Haris Farid yang merupakan juara Bintang RTM 2018. Dan seterusnya konsert minggu ini yang dinantikan oleh anda secara langsung akan disiarkan di TV2. Antara artis yang akan menghiburkan anda adalah Siti Nordiana dan Iqbal M dan juga Senario Union dan Berita gembira untuk anda adalah masuk adalah percuma. Dan seterusnya, Malaysia Travel Fair, pembukaan kaunter semakan dan bayaran saman sepanjang Malaysia Travel Fair pada 13 hingga 15 Mac 2020 bertempat di World Trade Center PWTC Kuala Lumpur bermula pada jam 9 pagi sehingga 4 petang. Dan saman adalah dipotong sebanyak 50% bagi diskaun saman trafik yang terpilih. Dan seterusnya, Audition Genius Seni Muzik akan berlangsung di Istana Budaya pada 28 Mac 2020 di Istana Budaya. Pelbagai aktiviti menarik akan diadakan dan tarikh akhir untuk permohonan ini adalah pada 24 Mac 2020. Baik, hebahan tadi mengakhiri pastikan sahih. Pastikan anda mendapatkan maklumat yang sahih dan benar, terutamanya berkaitan dengan COVID-19 yang ketika ini melanda dunia dan juga tidak terkecuali di Malaysia. Untuk maklumat lanjut berkenaan dengan perkara ini dan juga perkara lain, anda boleh ke laman web sebenarnya.my untuk mendapatkan maklumat yang pastinya sahih. Pastikan sesuatu berita itu sahih sebelum dikongsikan kepada orang ramai. Terima kasih kerana menonton. Pastikan sahih hari ini. Saya Hafiz Dawson. Assalamualaikum dan salam hormat.